بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الله أكبر الله أكبر. Dia buka biar di depan lah. Bagi orang rapat betul ke depan. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. محمد رسول الله. أشهد أن محمد محمد رسول الله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر الله أكبر. محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. آت سيدنا محمد الوسيلة الفضيلة والشرف والعالية الرفيعة والمقام المحمود الذي وعده، إنك لا تخلف الميعاد. Salam Jumaat penuh barakah daripada Masjidil Haram Makkah Al-Mukarramah di hari yang kelima berpuasa, 5 Ramadan 1445 Hijrah. Suasana umat Islam membanjiri Masjidil Haram pada hari ini. Umrah awal Ramadan ya, pun begitu ramai dah manusia. Belum akhir Ramadan lagi. Jadi saya doakan kepada semua yang menyaksikan video ini agar Allah Ta'ala memberkati dan juga merahmati usia dan juga kehidupan tuan-tuan sekeluarga. Diberikan jemputan oleh Allah Ta'ala hadir ke Baitullah ini. Ya, umrah dan juga ziarah. InsyaAllah. Kesihatan yang baik, kehidupan yang baik, ya, diberkati segala rezeki, dilipat gandakan segala rezeki anda insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Panjang jodoh, kekal jodoh ya insyaAllah.
dan juga berbahagia bersama ahli keluarga hinggalah ke syurganya insya-Allah ya. So salam ceria, salam hormat daripada Mekah Al-Mukarramah untuk semua. Sekejap lagi khutbah Jumaat akan berkumandang ni ya. Wallahu a'lam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.